Assalamualaikum guys. Hari ini saya akan tunjukkan kepada kalian bagaimana kita boleh melakukan semakan akaun bank ataupun nombor telefon dengan menggunakan website portal sistem yang telah disediakan oleh Jabatan Siasatan Jenayah Komersial Polis Diraja Malaysia. Come. Jadi mula-mula kita akan buka kita punya Google ataupun kita pakai Firefox kah, Internet Explorer kah pun boleh. Di dalam carian web URL yang di atas, kita buat saja semakmule PDRM. Apabila semakmule PDRM tu sudah terpapar, dia akan tulis di situ ccid.rmp.gov.my. Itulah, check for scam CCID portal Polis Diraja Malaysia. Kita klik dan tekan. Dia akan loading. Kemudian dia akan buka website yang seperti di tertera lah. Apa yang kita boleh buat di sini, kita boleh pilih sama ada masukkan akaun bank ataupun nombor telefon. Dekat sini dalam percubaan kita, kita akan tunjukkan. Masukkan satu nombor akaun. Kita ada satu akaun percubaan di sini, 16072690673. Kita mau cek nombor akaun ni sama ada trusted atau tidak lah. I549. Setelah dimasukkan, capture, semak maklumat. Sementara menghubungi server CIS, disuruh tunggu. Inilah hasil carian tersebut. Amaran 16072690673, ada 2 report polis telah dibuat. Untuk maklumat lanjut, sila berhubung mana-mana balai polis berhampiran. Tambahan daripada itu juga tuan-tuan, dia ada juga tunjukkan bahawasanya nombor akaun ni telah dibuat carian sebanyak 73 kali oleh orang lain. Oleh itu, sekiranya tuan-tuan dan puan-puan ingin melakukan pembelian secara online, buka dulu website ni, isi nombor akaun, nombor telefon, check. Sekiranya akaun tersebut tidak ada rekod, okey. Tetapi sekiranya akaun tersebut ada keluar amaran, jangan teruskan transaksi anda. Sentiasa beringat. Terima kasih.